السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي واعتصامي إلا بالله الحمد لله الخائل ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين وأصلي وأسلم على رسوله الكريم Wa'ala alihi wa sahbihi ajma'in Surah saya, Yang Muhammad, Menteri Besar Datuk Ustaz Nasruddin Haji Daud Rakan-rakan Menteri, Nik Nazmi dan Fahmi KSN, Tan Sri Syamsul Azri Himalaya Menteri Besar, Siausaha Kerajaan Negeri Alih-alih Malaysia, Siausaha Kerajaan Negeri Pegawai, Pegawai Kanan Kerajaan Persekutuan dan Negeri Rakan-rakan yang saya muliakan Alhamdulillah kita dapat bersama Dan saya lihat hadirin termasuk Orang lama Dari negeri Kelantan dan Fatani Yang turut menyerikan majlis Dan mendoakan kesejahteraan kita bersama Saya ucap terima kasih Atas kesediaan Datuk Menteri Besar memberi kerjasama penuh kepada inisiatif atau ikhtiar Kerajaan Persekutuan menyatuni rakyat melalui majlis Adil Fitri Madani di Bacok di kawasan Pantai Irama yang indah dan permai ini dan seperti mana yang disebut oleh Datuk Menteri Besar Kerjasama di antara kerja persekutuan dan negeri itu harus dimantapkan supaya faedah dan manfaat kepada rakyat itu terasa. Sebab itu saya ambil pendekatan yang belum dilakukan sebelum ini. Yaitu dalam setiap kunjungan kita ada majlis mesyuarat langsung dengan menteri besar timbalan, menteri besar ahli lima jawatankuasa negeri, pegawai-pegawai negeri dan disertai oleh KSN dan pegawai, -pegawai kanan ketua sebuah ketua kementerian terus untuk mendengar dan cuba menyelesaikan. Dan ini berbeza dengan kadang-kadang apa yang kita dengar di luar. Ini mesyuarat kedua yang kita adakan selain daripada mesyuarat yang diadakan di Putrajaya yang diminta oleh menteri besar dan pegawai-pegawai kanan kerajaan negeri Kelantan. Kelantan telah menetapkan beberapa projek utama. Tahun ini saya memutuskan supaya projek tempatan banjir yang mengikut fasa kerana belanjanya sangat tinggi patut disegerakan kerana kita tak sanggup lihat tiap tahun kerajaan silih berganti kerajaan persekutuan berbegitu rupa tetapi masalah banjir tak terkawal. Jadi sebab itu saya minta Petra dan juga Kementerian Ekonomi dan Kewangan melihat beberapa kaedah baru. Kita negeri ini kadang-kadang airnya melimpah jenuh banjir. Mari bulan-bulan berikut kering kontang air tidak ada. Allah berikan kita kekuatan, ikhtiar, teknologi apa air yang melimpah itu tak boleh disimpan Untuk musim kemarau Tentu saja boleh Sebab itu kita berikan pendekatan baru Dan saya ucap terima kasih keadaan negeri bagi kerjasama Pengambilan tanah harus cepat Dan dalam mesyuarat tadi pun Kita telah menyenaraikan beberapa projek yang harus disegerakan Jadi elok pada kesempatan ini Saya nak betulkan kadang-kadang pandangan Kita dengar sendiri Semangat yang ditunjukkan oleh Menteri Besar Beranda ke Al-Quranul Karim wa ta ta'awanu 'alal birr wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Mana kerjasama? Ya, kita ada sedikit sebanyak perbezaan tetapi kerjasama untuk mengangkat martabat negeri dan negara, kerjasama untuk menyantuni masalah rakyat yang miskin, yang terbiar, yang terpaksa hadapi masalah banjir dan kemarau, itu mesti diselesaikan. Dan ini bukan agenda parti tapi aganda negara Dan negara Malaysia sekarang ini Sudah sampai tahap di mana dihormati Sudah bayangkan dalam sejarah kita Pemimpin, -pemimpin dunia hubungi Beberapa minggu lalu seluruh pemimpin, -pemimpin ASEAN kita hubungi Presiden-Presiden dan Tuanku Sultan Brunei Perdana Menteri Dua hari yang lalu Perdana Menteri New Zealand Sebelum itu presiden France, Presiden Perancis, esok Perdana Menteri Ishiba Jepun semua menghubungi saya. Bukan kerana perdana menteri, kerana kerajaan di negara kita ini stabil. Dasar-dasar ekonomi itu dianggap menarik, mampu menarik pelaburan. Dan dalam kita menghadapi keputusan Presiden Donald Trump yang terbaru menetapkan tarif yang tinggi tarif ini maknanya cukai yang tinggi untuk kemasukan barang-barang ekspor kita kita di Malaysia ini negeri dagang kita ekspor kita minta pelaburan datang dan tinggi sekali dengan Amerika Syarikat Jerman dari segi pelaburan negara China dari segi dagang dan pelaburan tak semena-mena Presiden Trump letakkan sangat tinggi saya tentunya bimbang kerana kalau ini berlaku terjejas ekonomi, terjejas pelaporan, pekerjaan terjejas. Jadi kita hubungi semua dengan negara ASEAN. Nasib baik Trump telah menangguhkan kepada banyak negara termasuk beberapa negara ASEAN termasuk Malaysia yang terlepas buat sementara waktu dari tekanan itu dan tetapi mengenakan cukai dan tarif yang terlalu tinggi kepada negara China saya pilih untuk sebut perkara ini sesuai di Kelantan kerana ini juga menyentuh kepentingan kita, jangan ingat ini soal politik antarabangsa, tidak bila dikenakan tarif yang begitu tinggi ke negara China ini bermakna apa? ini bermakna dagangan kita pelaburan dari negara China itu juga akan terjejas sebab itu saya syukur alhamdulillah kerana keputusan kita bersama ASEAN itu mantap. Pendirian kita bersama semua bagi mandat kepada saya untuk berunding dengan Amerika Syarikat dan dalam beberapa hari lagi presiden Xi Jinping presiden negara China akan membuat lawatan dan kunjungan rasmi di Malaysia dan kita akan beri pengakuan. Ya soal dasar mana-mana negara itu keputusan mereka Malaysia ada dasar kita sebut centrality kita berkawan dengan semua kita berhak bagi pernyataan yang tegas seperti mana pendirian mengenai Palestin dan Gaza kenyataan Malaysia itu di antara yang paling keras di dunia di depan Presiden Biden di depan Chancellor Olaf Scholz ya. di de dalam medan, medan antarabangsa kerana kita pertahankan hak asasi dan keadilan dan tidak wajar diizinkan negara moden dan bertamadun sekarang ini mengizinkan kezaliman penindasan pembunuhan seperti yang berlaku ke atas umat Islam Arab Palestin di Gaza dan sebab itu hubungan kita dengan negara China sama Walaupun ada negara seperti Amerika tidak senang itu masalah dia. Kita tetap berkawan dengan semua negara jiran kita dan tetap jaga kepentingan rakyat kita. Rakyat kita mesti dapat pembelaan, mesti dapat peluang pekerjaan yang baik, mesti dapat pelaburan baru. Kalau dari Amerika kita terima, dari Arab kita terima, dari China kita terima. Bulan Mei insya-Allah akhir bulan Mei Malaysia akan catat satu lagi sejarah Kali pertama kita anjur sidang ketua-ketua negara ASEAN Bersama ketua-ketua negara Teluk Arab Maksudnya Arab Saudi, Emirat, UAE, Qatar, Kuwait, Oman Maknanya mengadakan persidangan ASEAN GCC dan kita juga jemput negara China Dan ada kemungkinan besar Perdana Menteri Li Chiang Premier Li Chiang akan turut hadir Jadi Alhamdulillah sudah Kerana sistem kita ini Keamanan kita Dan pertumbuhan politik, ekonomi yang begitu baik Dia mendapat perhatian dunia Dan mengadakan sidang di sini Pertama kali ya, Di negara ASEAN Ada sidang ASEAN Negara-negara teluk dan kita undang Cina. Eh sikap kita cukup terbuka. Tetapi terpulang pada kita menonjolkan keupayaan kita. Negara ini harus bersih. Jangan izinkan tiris dan rasuah. Negara ini harus cekap. KSN dan seluruh jentera pegawai harus menunjukkan keupayaan mereka membawa perubahan supaya tahap kecekapan itu dihormati. Dan rakyat harus bersatu dan kemudian golongan pekerja tingkatkan produktiviti mereka. Jadi saya mulakan mukadimah itu menunjukkan kita ini tak terlepas daripada perkembangan peringkat antarabangsa. Mudah-mudahan Allah memelihara kita dan kita harus terus mendoakan kata Allah Subhanahu Wa ya, Kena doa itulah senjata bagi orang mukmin. Ya, kerana kita boleh ikhtiar tetapi kita mesti fatawakkal Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin di Kelantan ni projek saya juga nak betulkan tu Menteri Besar dia faham ya tetapi kadang-kadang di bawah ini banyak orang tajam pasal ha? Kelantan ni Terengganu dianak tirikan wang esan tak sampai jadi saya nak jelaskan Jangan backing-backing Jangan tak ada makna Kita gocoh baga bagi apa dia Kita kena sahabat Jadi saya nak terangkan Kerana saya hormati Dan terima baik persahabatan uh, Yang ditujukan oleh Pimpinan Kerajaan Negeri Kelantan Khususnya Datuk Menteri Besar Dia pun panglima Saya pun panglima Jadi kita Teruskan untuk faedah rakyat saya nak bagi contoh apa Pemberian kerajaan persekutuan kepada Kelantan. Kalau termasuk wang ehsan. Kalau tahun 2023 itu 588 juta. Tapi 2024 naik 762 juta. Ya. Di Terengganu 2023 1.5 Bilion Kerana wang S1 tinggi Tetapi pem, Tambahan daripada Kerajaan Persekutuan 2 Bilion Saya nak sebut perkara ini supaya kita faham Angka betul ya? Ekonomi, statistik tak boleh uh, Kita kelirukan angka hmm? Maknanya hmm daripada 2023 kenaikan kelantan 30% kenaikan terengganu 28% ya no. hasil kelantan tentu kita tahu terbatas kalau kita nak ungkit umpamanya kalau hasil kelantan sedikit kita belanja sedikit tak boleh sebab masalah banjir besar di kelantan Masalah air belum selesai, masalah lebu raya dan jalan semua kena kena selesaikan. Masalah petani miskin, nelayan kita harus bantu. Dari sebab itu saya nak sebut di sini bahawa untuk Kelantan hasil yang diterima ya, daripada kerajaan Persekutuan, itu lebih daripada hasil yang dipulih oleh negeri termasuk dari wang esan penyaluran itu dibangkitkan. Tapi saya nak sebut di sini angka dulu. Saya tak mahu anggap kita ambil wang esan ada orang kata, kita ambil wang esan di Terengganu, kita lah kita buat projek di, di di Pulau Pinang. Tak betul. Kelulusan projek kita di Terengganu itu jauh lebih tinggi. Terengganu itu tiga negeri yang mendapat peruntukan terbesar di Malaysia. Yang melebihi 1 bilion ringgit. Lebih daripada Kelantan. Iaitu tiga negeri tertinggi Sabah, Terengganu, Sarawak Tertinggi Bukan sebab uh, Keistimewaan yang kita berikan Sebab hasil dia Dan juga tahap pembangunannya Kemudian Untuk tahun ini Kelantan lebih Besar Kita tambah lagi Program Peruntukan untuk program Rakyat miskin menjadikannya 25 juta ringgit dan Terengganu 60 juta ringgit projek pembangunan 20, 2022 ha, ingat 2022 kajian sebelum itu sebelum saya berapa peruntukan untuk Kelantan 1.5 bilion ringgit pembangunan semuanya 1.5 bilion ringgit baik saya Perdana Menteri Kerajaan bertukar ya? Dan kerajaan uh, Kelantan Bukan sama dengan kerajaan persekutuan Dari segi politiknya Jadi orang kata oleh itu Kita Tidak beri pertimbangan Sekali lagi tidak benar Saya nak bagi angkanya Tahun 2022 1.55 bilion ringgit tahun 2025 3.19 bilion ringgit dua kali ganda jadi tak apalah kalau tak setuju dengan lah beberapa perkara ke tapi janganlah pergi cerita kata tak ada peruntukan dua kali ganda masa kita sebelum perintah 1.5 bilion sekarang kita ada kuasa saya bukan kerana pilih kerana Kelantan Kerana keperluan Pembangunan tertinggal Masalah apa? Banjir, air, jalan Perumahan orang miskin Ini yang kita tekankan Jadi saya harap di Dimengerti hal ini Ya Ini termasuklah Tadi yang kita sebut projek jalan Yang kita dah lulus 500 juta untuk loji rawatan air macang 100 juta untuk rumah misra rakyat dan 50 juta ringgit untuk pekebun kecil getah di bawah risda sama juga macam di Terengganu peruntukan pembangunan 2022 1.06 bilion ringgit ditambah satu lapan empat bilion ringgit Untuk tahun 2025 Semua yang hadir Hampir semua yang hadir Terima sama ada Aisara Ataupun STR Tiap bulan Sara dapat 100 ringgit Sumbangan tunai rahmah Saya tambah tiap tahun Tahun ini 13 bilion ringgit daripada kerajaan persekutuan bagi langsung kepada tiap keluarga. Berapa jumlah? 9 juta orang dapat keseluruhannya 13 bilion ringgit. Jadi janganlah nak kata tak ada langsung perhatian. Belum ada lagi dalam sejarah kita bagi pada 9 juta rakyat berjumlah 13 bilion ringgit yang STR kita termasuklah bujang yang kita beri 600 RM600 ringgit ya. Now. STR dan STR ini Datuk Menteri Besar Kelantan ini tinggi Berapa orang dapat STR di Kelantan? 608 ribu orang dengan berjumlah 297 juta Walaupun yang paling tinggi di Kedah Dan yang kedua Terengganu 394 ribu orang Dengan 195 juta ringgit Saya sebut perkara ini sekali lagi Saya minta maaf Kerana saya nak jelaskan Kadang-kadang saya dengar ceramah ini Dia seolah-olah kita zalim Kita menindas rakyat Kita menekan rakyat Naik barang saja. Naik elektrik betul. Naik elektrik untuk siapa? Untuk rakyat tak naik. Yang naik elektrik untuk orang kaya. 15% yang saya kata maha kaya. Dan yes. orang asing. Orang Thai main sini dia bayar elektrik. Orang Bangladesh yang kerja dia bayar elektrik. Jadi untuk dia dia bayar kadar tanpa subsidi. Ha, tapi kalau yang kita dengar Barang Anwar Perempuan tu panai ah ha, Ini saya nak kena jawab Tamal saya ke, tak ada peluang nak jawab saya, saya tak pergi kempen daya Kuning <laughs> yang tu saya serah akan berterusaha dengan Nik Nazmi baik penerima Sara berapa orang di Kelantan dapat tahun 2024 ini tahun lalu 134,000 ribu orang saja ambil Sara di Kelantan tahun ini yang dapat air sara tiap-tiap bulan Seratus ringgit ni Dia pergi kedai ni ha. Bila ambil tu doa sikit Minta Allah doa panjang umur sihat ni, Jangan lupa Kita bagi kat Tiga ratus Lapan puluh Tujuh ribu Orang yang dapat sara Jadi Belanjanya Satu bilion lebih Satu pulang satu bilion Tergigit jadi Saya tekankan perkara ini Supaya elakkanlah Kita boleh tegur Kita boleh pergi pandangan macam tadi bersyarat Walaupun dah dapat ini ini, ini Menteri besar dia guna itu Dia bercakap bagi pihak rakyat Dia tak minta allow daripada saya Dia minta Kerajaan Persekutuan timbang lagi projek Jadi saya kata kita tengok keuangan kita Kalau kita mampu Apa dia keutamaan kita Air Tempatan banjir Rakyat miskin Itu keutamaan kita Apa kita tidak pergi? Kita pergi Ramai yang ada di sini pegawai-pegawai kerajaan 12 tahun 12 tahun Tidak ada Kajian semula Sistem saraan Jadi 2 tahun yang lalu Saya pergi ke JPA KSN masa itu Kemudian sekarang Tan Sri Samsul Azri Kita kata tak boleh mana boleh orang lain semua naik 12 tahun pegawai kajian tak naik Sistem atau kaji semula Kita buat kajian Kita naikkan Jadi tahun ini naik berapa Yang naik pula Pegawai tinggi naik sedikit KSU, KSU, KSP yang ada ni Naik tapi naik sedikit KPPA dia naik sedikit Yang bawah naik banyak Ini juga pendekatan yang baru ada orang terima kasih, tak terima kasih, tak apa lah tapi jangan kutuk saya lagi dah. Sebab kita naikkan berapa jumlah tahun ini? Ini tujuhan KSP dia, Ketua Setiausaha Perbendaharaan. Bukan mudah. Ini saya sebut bagi rakyat langsung 13 bilion ringgit. Banjir lagi 4 bilion bagi pada pegawai-pegawai kerajaan naik 10 bilion ringgit bagi kepada STR 13 bilion ringgit untuk naik gaji ini tahun ini kita bayar 10 bilion ringgit tahun depan kita punya unjuran 18 bilion ringgit tambahan jadi saudara-saudara yang dimuliakan saya pilih untuk menjelaskan hal-hal ini untuk mengelakkan daripada salah faham saya boleh ditegur belum buat itu, belum buat ini belum cukup minyak belum turun lagi ya tengok keadaan tuan -tuan. saya dua tahun lebih bagi peluang insya Allah apa yang kita mampu kita lakukan apa yang kita bantu keupayaan kita yang saya tak tolak ansur sama sekali dan saya perang dalam kerajaan dia pada dia saya tak izinkan mana-mana pegawai atau orang politik Guna peruntukan kerajaan Untuk salah guna tender Dan sakau untuk kekayaan diri mereka Yang itu saya istihar perang dengan mereka ya. Kerana kalau sistem ini tak betul Dapat hasil banyak pun dia hilang Dapatlah hasil banyak pun Kalau masing-masing nak kaya diri sendiri Dia guna Dia nak berniaga, dia berniaga Tapi kalau dia guna Kedudukan dalam kerajaan jadi Perdana Menteri mesti kaya. Jadi Menteri Keuangan mesti jadi bilion ni. Lingkup negara. sebab itu, sudah kena faham mengapa saya ambil sikap. Walaupun orang kata, pilih, pilih kasih. Itu bukan kerja saya. Yang siasat SPRM. Yang dakwa peguam negara. Yang putuskan tu mahkamah. Saya dah dua setengah tahun lebih jadi Perdana Menteri. Sekali pun belum saya bercakap dengan hakim nak campur urusan mahkamah kamu kaji kamu teliti kamu tanggungjawab kepada Allah Subhanahu Ya. Jadi ini saya harap kita dapat faham kerana negara kita syukur alhamdulillah la in syakartum la azi dan nakum in kafartub in azabi lasyadid. Kita syukur atas nikmatnya ada. Kita bekerja lagi kuat. Kita bersyukur itu kepada Allah Subhanahu dan Allah SWT beruntuk kita melakukan apa-apa tindakan Menegakkan yang ma'ruf, menegakkan keadilan Mendolak kemungkaran dengan zaliman Dan kuasa yang ada Sama ada sebagai Perdana Menteri ke Menteri Besar ke Wakil Rakyat ke Mesti ingat Kita juga bertanggungjawab Jangan hanya ikut selera dan lepas ikut suka saja Sebab itu Saya rayu pada saudara Kekalkan semangat perpaduan ini dan bekerja kuat untuk jaga negara kita. Saya yakin kalau prestasi kita begini, lonjakan ekonomi begini, insya-Allah Malaysia dalam 1 2 tahun ini kita boleh lagi lonjak keupayaan kita sebagai satu negara hebat di rantau ini. Saya yakin insya-Allah. Syaratnya pimpinan politik, pegawai-pegawai kerajaan, guru-guru dan para ulama itu menjalankan peranan kita masing-masing mengangkat martabat harakat dan darjat umat dan negara kita tercinta wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh